saya nak buat satu pengumuman bagi pihak DAP. Tapi sebelum ini saya nak menjawab beberapa dakwaan yang tidak benar oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semasa berjumpa dengan warga Perkhidmatan Awam di Putrajaya semalam. Yang pertama adalah tidak adil untuk beliau membuat dakwaan terhadap projek-projek yang ingin dijalankan oleh pihak kerajaan negeri apabila kita telah terangkan kita telah mematuhi atau dalam proses mematuhi semua peraturan yang ditetapkan oleh pihak Kerajaan Persekutuan ataupun Undang-Undang Malaysia. Dan apabila jelas sekali usaha dijalankan oleh pihak pemimpin Barisan Nasional untuk mensabotaj projek-projek di Pulau Pinang seperti projek Terowong Bawah Dasar Laut dan Tiga Jalan Utama. Tentulah sekiranya nak digagalkan oleh pihak Kerajaan Persekutuan, projek-projek ini susah untuk menjadi realiti. Kedua, bahawa beliau mendakwa bahawa saya telah menanam kebencian dengan menyanyikan lagu anti-GST di institusi pendidikan. Ini tidak benar sekali. Saya tidak buat demikian dalam institusi pendidikan, baik dalam kawasan sekolah maupun dalam apa-apa bilik yang digunakan untuk memberikan tuition percuma. Kerajaan negeri ada jalankan tuition percuma, ada kelas, tapi ini tidak dijalankan dalam satu kelas, ini dijalankan dalam tapak letak kereta di mana ada satu perjumpaan umum. Tentu ada kanak-kanak yang hadir tapi bukan dalam kawasan institusi pendidikan. Bukan seperti Tengku Anan yang masuk sekolah dan pelajar diminta untuk launkan slogan UMNO, kibarkan bendera UMNO dan nyanyi lagu UMNO. Ini saya tidak buat demikian. Tapi hanya kerana nyanyikan lagu anti-GST, saya disiasat dan menghadapi siasatan yang boleh membawa hukuman atau penjara setahun ataupun denda sampai RM50,000. Ini kita tunggulah apa yang akan berlaku, tapi ini tidak akan patahkan semangat kita untuk teruskan menentang dan membantah GST, termasuk juga nyanyi lagu anti-GST. Yang terakhirnya, saya ingin tegaskan bahawa pihak kerajaan negeri tidak pernah membuat sebarang syur untuk mengurangkan bilangan warga perkhidmatan awam kepada RM430,000. Ini tidak benar. RM430,000 orang warga perkhidmatan awam. Ini adalah satu yang tidak benar. Sekiranya ada daripada Pinang Institute, ini hanyalah ulasan daripada pihak-pihak yang bebas. Tapi tidak diterima pakai ataupun dibentangkan kepada kerajaan negeri langsung. So kerajaan negeri tidak mempunyai pendirian sedemikian. Ini datang daripada ulasan penyelidik yang bebas. Sama seperti ada penyelidik daripada Kerajaan Persekutuan yang menyatakan Perak adalah yang termiskin di Malaysia. So itu tidak diterima oleh Kerajaan Negeri Perak ataupun Kerajaan Persekutuan. Sama ada ini yang mewakili pendirian Kerajaan Persekutuan, saya rasa ini menjadi tanda tanya. Sebentar lagi Yang Berhormat Zahirul K. Johari dan Yang Berhormat Steven Sim akan jelaskan perkara ini dengan lebih lanjut mengenai Pinang Institute. Okay, apa yang saya nak umumkan di sini ialah berkaitan dengan beberapa pertanyaan yang dibuat oleh media. So untuk membuat satu kenyataan umum bahawa parti DAP semasa menghadapi pilihan raya umum, setiap kali kita telah gunakan logo roket.
Kali ini kita telah bermesyuarat dan bersetuju untuk gunakan logo bersama, common logo. Ini adalah satu keputusan yang bukan mudah untuk dicapai, tetapi parti DAP bersetuju untuk menggunakan common logo kecuali di Sabah dan Sarawak. Sabah dan Sarawak tidak akan terikat dengan keputusan ini. Sabah dan Sarawak boleh terus gunakan logo parti DAP. Apakah logo yang akan digunakan oleh DAP ataupun common logo yang akan dipakai oleh Pakatan Harapan akan diputuskan atau diumumkan oleh Tun Dr. M besok di Johor, yang akan dihadiri oleh semua barisan pimpinan tertinggi Pakatan Harapan. So ini yang saya nak umumkan. Ada apa-apa soalan? Kenapa? Why not Sabah and Sarawak? Sabah and Sarawak has always been different kerana mereka ada autonomi. Sama seperti dalam Perlembagaan Persekutuan, mereka adalah autonomi dan kita hormati autonomi dalam dua-dua negeri. So kiranya Sabah dan Sarawak boleh pakai logo roket lah. Ya, Sabah dan Sarawak saja. Tapi di Semenanjung Malaysia, parti DAP telah buat satu keputusan. Seperti yang saya sebut tadi, bukan mudah untuk dicapai. Di Semenanjung Malaysia, kita akan gunakan logo bersama, common logo dengan Pakatan Harapan. Yes, this will have some impact. We do not need not deny the impact, but it's important for us to have not only a one-to-one fight with Barisan Nasional, but also to have one logo against Barisan Nasional, since they have refused to undemocratically and unjustly refused to register the Pakatan Harapan. Both the party as well has the logo. We have no choice to win power in Putrajaya. I think it's important that we use one logo. With the different situation in the East Malaysia, means that the one-on-one between Pakatan Harapan with the BN is not achieved in the Sabah Sarawak. No, it will be achieved, but as I said, it's a question of autonomy. We respect the special situation and circumstances in Sabah and Sarawak. That shows that the DAP respects the special situation of Sabah and Sarawak, which joined the Malaysian Federation only in 1963 with special rights. And that's why they are allowed to use the DAP logo. But in Peninsular Malaysia, DAP has decided to make a sacrifice and that we will use a common logo. So, maybe adakah logo PKR yang akan digunakan sebab ini akan diumumkan oleh Tun ini akan diumumkan oleh Tun Dr. M besok. So, tunggu besok lah. Can you comment on the application of the judiciary renewal this afternoon? I think, can we wait? Maybe wait for the outcome this afternoon. It'll be quite quick lah. Maybe by 4 o'clock, we should know the outcome. Of course, we are hopeful. Pakatan Harapan is always hopeful, but we will fight to the end, because this is a dirty tactic by Barisan Nasional to prevent us from winning. And in the event we cannot get a common logo for Pakatan Harapan, that's why we have to take a common logo lah. If not the Pakatan Harapan logo, we have to take a common logo. So any other questions? Was participated by all the members of the Pakatan Harapan coalition. Which meeting? To make the decision. No, I think for us, a meeting has been held before, but I think the party also have to have our own meetings. So we have our meetings, and this is our decision. And of course, we continue to have meetings with our grassroots. Adakah ini kali pertama DAP tidak menggunakan logo roket dalam PRU? Yeah. So ini
bukan satu keputusan yang mudah untuk saya. Kerana sebagai setiausaha agung, buat kali pertama masuk ke medan pertandingan tanpa gunakan logo roket, bukan sesuatu yang mudah untuk diterima lah. Tapi demi untuk mencapai satu matlamat, menundukkan Barisan Nasional, adalah penting bahawa di semenanjung Malaysia rakyat boleh lihat bahawa ada pilihan yang jelas, bahawa kita dalam satu pasukan di mana calon Perdana Menteri adalah Tun Dr. M, calon Timbalan Perdana Menteri adalah Kak Wan, adalah amat jelas sekali supaya tidak ada sebarang kesangsian dan keraguan. Adakah penggunaan logo ini dia buatkan nak menunjukkan memang DAP tidak mahu jadi PM seperti yang didakwa sebelum ni? Sebab sebelum ni ramai kan yang kata DAP hanya gunakan Tun M sebagai calon sementara apa semua tu. Adakah ini bukti DAP mengakui Tun M sebagai calon PM? Kalau saudari rasa ini dapat membantu, baiklah. Tapi selama ini kita telah tegaskan dan kita telah tak pernah menuntut jawatan Perdana Menteri. Dan kita selama ini menyokong calon bersama Pakatan Harapan iaitu Dr. M. Tak pernah DAP pernah syorkan calon daripada DAP menjadi Perdana Menteri. So sekiranya penggunaan logo ini dapat membantu, baiklah. Tapi yang lebih penting untuk kita ialah bahawa rakyat dapat lihat bahawa DAP bertekad, committed, serius untuk sama-sama menyempurnakan matlamat kita untuk menggantikan Barisan Nasional. Kita bulatkan azam dan komitmen ini saya rasa tidak berbelah bagi. This is a serious fight, the final opportunity for Malaysians to make this change. Dan kita harap dapat meyakinkan pengundi-pengundi bukan sahaja di kawasan luar bandar tapi juga di kawasan bandar. This is it. This is it. This is it. Inilah dia. Tidak ada peluang yang lain lagi. Selepas rang anti berita tak benar diluluskan, anda semua tahu tak boleh siarkan berita yang sebenarnya betul. Dan apabila kita suarakan pandangan rakyat atau masalah negara, kemungkinan besar kita akan disumbat ke penjara. So kebebasan akhbar, kebebasan bersuara mati sekiranya kita tak boleh menang dalam pilihan raya besar yang akan datang. Dan seperti Tun Dr. M telah umumkan, bila kita menang, kita akan mansuhkan anti-berita tak benar supaya kita dapat kembalikan hak kebebasan bersuara dan hak surat khabar. Okay, any other questions? So, does the other Pakatan Harapan parties agreed about this decision on using a single logo? Yes, if not, Tun will not be announcing it tomorrow. Tun will be announcing tomorrow what is the logo that will be used. Okay? Just add one thing. Yeah, sure. Oleh kerana